الحمد لله الذي أوجب علينا أن نقوم بالواجبات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أمرنا أن نترك السيئات والمنكرات وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله أفضل المخلوقات اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد فاتح البركات وعلى آله وصحبه wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du fa ya ayyuhal mu'minun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun sidang jumaat yang berbahagia sekalian marilah kita sama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kita mentaati segala perintah Allah Subhanahu wa ta'ala yang yang disuruh yang diwajibkan dan semua yang disuruh oleh Allah sama ada yang sunat dan lain-lain lagi dan kita sama-sama usha di kita menjauhi dari larangan Allah Subhanahu wa taala sama ada yang haram atau yang makruh dan sebagainya sidang jemaat yang berbahagia sekalian alhamdulillah Di hari ini marilah kita cuba dengar cuba kita mengerti sikit sebanyak daripada apa daripada ajaran Allah Subhanahu wa ta'ala yang dia cerita dari surah dari kisah Maryam alaihissalam kisah Maryam ibu kepada Nabi Isa alaihissalam Maryam adalah anak kepada seorang ayah yang bernama Imran ibunya nama Hannah bin Hannah bin ketua keturunan dia adalah daripada keturunan Nabi Sulaiman AS Maryam di dalam Quran yang kita selalu baca disebut sebanyak 24 kali dalam Al-Quran Sebelah kali secara dia persendiri Secara oh sore Maryam Sebut Maryam Dan 13 kali lagi disebut dengan nama anak dia Isa bin Maryam Dan sedangkan Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam Cuma disebut dengan nama Muhammad Cuma 4 kali dalam Al-Quran 4 kali disebut dengan nama Ahmad satu kali jadi lima kali benda ni nak ayat kepada kita nah, eh, satu benda-benda yang besar sekali iaitu nak ayat kata Al-Quran adalah min indillah sungguh-sungguh daripada Allah bukan daripada ciptaan rekaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan semua telah maklum bahawa Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang manusia yang ummi yang tak boleh baca dan tak boleh tulis ini adalah sebagai membata bagi dakwah atau bagi tuduh orang-orang yang menyangka bahawa Al-Quran adalah dari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan jelas. Kerana kalau sekiranya Nabi kita rekod Al-Quran sendiri, sudah tentu dia bubuh nama dia lebih banyak daripada nama orang lain. Ni Maryam bukan seorang nabi tapi mak kepada seorang nabi. Kisah Maryam secara rekahnya dalam Al-Quran ni nah eh, dalam surah al Imran Tuhan mencerita berkenaan dengan dia bersama ibunya. Dan disebut juga dalam surah satu surah yang dinamakan surah Maryam. Sebut cerita ni panjang lebar berkenaan dia dengan anak dia. Dalam surah At-Tahrim disebut dia sebagai seorang ahli syurga, masya-Allah. Dia yang menjaga kemaluan dia, dia yang mentaati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia selalu buat kebaikan dan dia minal qanitin. Dia juga dapat dari ada ahli syurga yang dicita oleh Allah dalam surah Tahrim na daraballahu mathalan lilladheena amanu ra'at fir'aun tu hayat dalam tu orang yang jadi ahli syurga iaitu isteri kepada Firaun so dalam tu ahli syurga yang kedua mau Maryam bint Imran dan Maryam binti Imran Imran yang selaku ayah bapa kepada Maryam meninggal setelah mana Isteri dia mengandung. Maknanya, Maryam tak ada tengok ayah dia. Supaya dengan Nabi kita juga. Masya Allah. Nah, eh. tapi karena Allah subhanahu wa ta'ala orang dia nak jadi baik. Nah, eh. dia jadi baik situ. Nah, eh. Oleh kita kadang-kadang ada pemikir, kata, Oh, dia tak ada, yo tak ada ibu bapa. Padahal jadi gitu, tak ada cara. Nah, eh. tapi dengan karena Allah, dengan doa ibunya,

Rabbi inni nadhartu lakma fi batni Wahai hiya tuhanku Aku bernazar apa yang ada di dalam perutku muharraran sebagai orang yang bebas yang dapat berkhidmat untuk Baitul Maqdis Untuk berkhidmat kepada Baitul Maqdis Sedangkan ibu Maryam pada masa itu tak tahu lagi kata anak dia lelaki atau wanita Orang yang akan berkhidmat untuk masjid pada masa itu untuk baitillah adalah untuk orang lelaki. Dia dengan sesungguh hatinya nak bui anak dia ni khidmat untuk baitil baitillah untuk masjid Allah. Baitul Maqdis pada masa itu. Baitul Maqdis yang di Palestin sekarang ni. Yang dijajah oleh Israel. Sekarang ni. Maryam duduk situ. Nah. Jadi mak dia tu tua dah nah dengan sebab lama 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 lama, lama akhir sekali dia minta doa dia mengandung dengan seronoknya dia ya untuk dia bernazar supaya anak dia dapat khidmat kepada masjid dari sini kita pahal kata Masya Allah orang yang selalu berkhidmat kepada masjid nah, Masya Allah hebatnya dia nah, dan rugi nyok orang yang tak peduli langsung kepada masjid semaya apa tak mari apa lagi dengan menyapu dengan wak bersih dengan kegiatan-kegiatan yang diadakan oleh masjid usahalah di kita supaya kita jadi ahli kepada masjid kalau nampak sapah ke masjid itu belum buah eh, bukan belah harun dia ada itu bukan lagu itu eh, kita selaku orang Islam yang dapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala cuba sungguh-sungguhlah dengan mendekati masjid. Fa taqabbal minni dalam doa dia. Dia minta supaya Allah Subhanahu wa taala terima daripadanya. Terima doa dia. Innaka antas samiul alim. Daripada ayat ini juga mengajar kepada kita wahai ibu bapa wahai pemuda pemudi sekalian supaya kita pilih pasangan kita daripada orang yang salihah orang yang selalu beribadat kepada Allah orang yang selalu mendoakan kepada Allah orang yang sungguh-sungguh bertawakal kepada Allah benda yang penting sekali nah eh. sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dikahwini wanita daripada perkara. Nah, lima liha wa li hasabiha wa li diniha. Tiga empat perkara. Nah, tapi Nabi kata di akhir fazfar bi zatid din. Maka merebulah dengan orang wanita yang ada agama. Tak ada suruh cari orang yang kerja besar, orang yang jadi gapo dan sebagainya. Tapi Nabi ajar supaya kita izfar bi zatid din. Rebu-rebulah orang yang mempunyai agama. Jadi dengan didik ke agama nah eh, insyaallah anak kita cucu kita tak jadi selewing sebagaimana kita dengar seminggu dua minggu lepas subhanallah nah eh, seorang manusia yang iklan diri dia kata dia jadi kafir nah eh, alangkah sakitnya ibu bapa hati dia hati ibu bapa hancur Nah dengan keadaan yang semacam tu. Wallahu alam didikkan dia setara mana? Nah. Didikkan ibu bapa dia setara mana kita tak tahu. Tapi kalau sekiranya anak kita jadi seorang yang manusia yang macam tu macam mana macam mana perasaan kita? Nah. Sedangkan ibu bapa tu halal kita ni tu halal kita daripada nak kecil. Uh, tak leh dah dengan ibu bapa. Apatah lagi dengan royak kepada dunia, kata aku sebagai orang kafir na'udzubillah apa yang lebih yang lebih besar daripada deraka pada dua bapak dengan sebab ni nah kita kembali kepada cerita kisah Maryam falamma <tik> wada'atha qala rabbi qalat rabbi inni wada'taha umtha tatkala dia melahirkan anak iaitu melahirkan kepada Maryam dia berkata, Rabbi ini wadak tuha ung saya Tuhanku, aku melahirkan anak wanita. Seolah-olah kata dia, berasa sikit sebanyak. Nah, dia nak nak dia haraknya anak lelaki tapi dapat wanita. Tapi semuanya dia timur dengan dua belah tangi. Nah, timur dengan apa saja yang ditakdirkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan sebab dia adalah orang yang beriman kepada Allah. Orang yang selalu beribadat kepada Allah. Wallahu a'lamu bima wada'at wa untha. Nah, sedangkan Allah Subhanahu wa ta'ala tahu dah kata dia melahirkan anak wanita. Nah. Ha. Wa laysa untha. Dan tidaklah orang lelaki itu sebagai wanita ni nak ayat kata kelebihan lelaki atau wanita. Nah, ha. kelebihan lelaki kan orang lelaki pada masa tu dapat khidmat dalam masjid Masya Allah ya, Tapi orang wanita tak boleh nak khidmat Tapi dan bagaimanapun nah. Wa ya. inni sammaituha Maryam Dan aku menamakan dia Maryam Daripada sini juga kita pilih Kita nak tak nama kepada anak kita Kita perlu pilih nama yang comel-comel Bukan kata turut darah bola, turut darah nak uzbillah min zalik. Bukan lagu tu. Kita kena tak nama yang cermin. Bukan kata ikut arus. Kita ni berangin kok mana kita kok tu tak leh. Nah, ha, kita kena pilih nama yang cermin-cermin. Nama Abdullah, Abdul Rahman, nama yang disebah kepada Allah atau nama para anbiya. Itu nama yang paling cermin sekali. Atau nama yang menunjukkan yang berdasar kepada Al-Quran dan Hadis. Kita tak boleh tak, tak boleh nak tak nak ikut si, tak boleh. Eh, wa ini wa'i Maryam ni makna dia makna comel nak makna al-abidah makna dia makna orang yang beribadat kepada Allah Maryam makna dia al-abidah iaitu orang yang beribadat kepada Allah Wa inni ra'idhuha bika wa dhurriyataha minasyaitanir rajim. Dan aku minta berlindung akannya dengan kamu wahai Allah dan keturunan dia dari syaitanir rajim. Jadi di situ, nah setelah dia melahirkan anak wanita, dia letak nama Maryam dan dia berdoa kepada anak dia. Ini satu sunnah yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Kita kena berdoa. Sunat kita berdoa. Ummu Maryam berdoa kepada Allah. Minta berlindung daripada syaitan, laknatullah. Minta jauh daripada syaitan. Mengapa sebab syaitan ni nak bawa sa je. Ya da'u hizbahu liyakunu min ashabin nar, liyakunu min ashabil jahim. Syaitan ni nak ajak puak-puak dia siapa dia puak dia orang ikut dia lah nah nak ajak dia menuju kepada neraka Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab tu kita berdoalah kepada anak kita. Terutamanya nah eh, kalau sekiranya dapat anak, dapat cucu, berdoa. Nah, eh, berdoa. Dan kita kalau kita ziarah anak orang lain pun kita berdoalah kepada mereka. Bukan kata sekadar bagi bedok, bagi kain lapin, bukan sekadar tu. Berdoa adalah benda yang lebih penting daripada tu lagi. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasani wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Maka Allah subhanahu wa ta'ala terima daripada doa ibu kepada Maryam. Dan anak dia membesar dalam keadaan baik. Masya Allah. Dengan akhlaknya cukup. Eh, dengan ibadat kepada Allah. Masya Allah. Nah. Eh wa kaffalaha zakaria dan di kifalah dijaga oleh zakaria iaitu zakaria alaihi salam zakaria alaihi salam ni katanya di kalangan ulama kata ada juga yang kata kakak ipar kepada dia nah zaujatu ukhtiha adik beradik kepada suami kepada adik beradiknya adik beradik maryam katanya ada tafsir juga kata suami kepada mak saudara kepada Maryam Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab jadi nah eh, Maryam tu duduk di satu tempat dalam masjid yang sekat di sekat dalam masjid tu buat bilik khas untuk dia masya-Allah dia boleh khidmat kepada masjid juga dan dia selalu beribadat dalam masjid Baitul Maqdis tiap kali zakaria nak bagi makan ni kepada dia wajada indaha rizqa mak zakaria dapat dikata ada makanan setelah ada ada dah makanan tepat tepat maryam lalu tu zakaria bertanya qala ya maryam anna laki hada mari mana ni makanan ni kata ulama kata makanan dia ni buah-buahan eh? yang pada musim sejuk ada ada buah yang musim panas. Pada musim panas ada buah yang pada musim sejuk tempat dia. Nah, ya. Itu adalah mukjizat daripada Allah. Nah. Tuhabui karamah kemuliaan kepada ya. Maryam. Tuhabui kemuliaan kepada dia. Lalu tu Maryam menjawab kata, Qalat huwa min indillah Inna allaha yarzuku man yasha'u biwairi hisab Dengan keimanan yang ada pada Maryam Dia dapat menjawab dengan jelah jawapan ya? <muluh> Min indillah Makanya semua dari Allah subhanahu wa ta'ala Nah, eh, makanya semua daripada Allah Rezeki semua yang kita milik tu daripada Allah Kalau kita sekali lagi ni cerita Maryam Nah, hak kita apa supaya yang kita milik yang kita ada daripada Allah. Mimma razaqnakum sebagaimana kita baca dalam surah Al-Baqarah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan daripada apa yang kami beri rezeki kepada mereka, mereka itu bernafkah. Kalau itu usaha di kita supaya penuh di kita dengan perkara-perkara yang baik. Manakala dalam surah Maryam pula Tuhan mencerita semasa dia besar dan dia mengandung akhir sekali melahirkan kepada Nabi Isa AS dan dituduh oleh kaum dia cerita dia Maryam ni nah, duduk di satu tempat dalam masjid tu khas untuk dia tak ada siapa masuk situ nah, Wazkur fil kitab Maryam idzin tabazat min ahliha makanan syarqiyah sebelah timur. Dok sebelah timur masjid tu. Sebelah tanah haid macam kita. Nah. Tapi bilik dia khas. Nah, bilik dia khas untuk beribadat dalam masjid tu. Dan untuk khidmat kepada masjid. Pada masa tu fatakhadhat min dunihim hijaban farsalna ilaiha ruhana fatamathsala laha basharan sawiyyan. Ketika itu Allah Subhanahu Wa Taala perintah Jibril alaihi salam mari kepada Maryam dalam rupa bentuk seorang manusia lelaki. Seorang lelaki mari cari Maryam. Mari cari Maryam seorang lelaki. Nah. Kalat inni -rahmani Qalat inni a'udzu birrahmani minka in kuntataqiyya. Qalat Maryam kata, A'udzu birrahman aku minta berlindung dengan Ar-Rahman dengan Allah. In kung tataqiyya sekiranya kamu sebagai orang yang bertakwa. Cerita ni sebagai pengajaran kepada kita pendiri seorang wanita yang soleh terhadap orang ajnabi. Maryam kenal ke? Kan? Jibril mari tak kenal. tak tahu kata siapa dia. Jadi ajar orang wanita wanita kita sekali ni orang yang soleh pendirian terhadap orang-orang asing mari. Tak tahu siapa dia. Nah, pendirian kena tengok mong nei cheng kon. Mari gapo ni? Ha, kena bimbel dulu. Tengok letak tak molek dulu. Orang lelaki mari seorang, mari cari orang wanita. Tapi dia ni adalah malaikat Jibril. Nah, tak ada apalah dia tu. Nah. Kita sekali lagi ni Nah, ya, mereka kata oh, comel apa nama-nama? apa Ah tak apa terima dulu. Bukan lagu tu. pendiri ya. Qalat Qala inna ana rasul rabbik li ahabalaki ulama zakia. Jibril yang berrupa manusia sat ni. Inna ana rasul rabbik. Sungguhnya aku ni rasul Tuhan kamu. Untuk beri kepada kamu seorang anak yang cerdik nak bui anak macam mana ni ha, jadi timbul soalan situ Maryam pun nah timbul soalan nak bui anak kan ni nah aku tak biasa ke apa qalat anna yakunu li ulam wa lam yamsasni bashar wa lam aku aku tak pernah kahwin dengan siapa dan aku tidak sebagai orang yang jahat macam mana aku nak ada anak ni dari pengajaran sini, nyo. nah biasanya Tuhan hatta malaikat Jibril mari kepada orang yang diutus sebagai nabi dan seorang rasul. Tapi di sini diutus kepada mak kepada seorang rasul. Bukan untuk jadi rasul, bukan untuk jadi nabi. Tapi mari tujuan khas untuk beri anak kepada Maryam. Dengan tujuan yang jelas dalam Quran. Maka selepas tu secara rekahnya nah fahamalathu maka lepas tu Maria pun mengandung Maria pun mengandung nah setelah Maria mengandung dan putus cerita situ tak ada rakyat kata mengandung berapa bulan lah mana mana lah mana sebulan apa bulan ke sembilan bulan tak ada rakyat cerita nah wallahu a'lam nah, sebab benda tu bukan benda penting nah Maryam tadi Fanta badat bihi makanun qasiyah. Keluar itu baik tepat, qasiyah tempat yang kering kontang. Tak ada pohon kayu, tak ada. Nah. Pak kering. Nah, tak ada air, tak ada apa. Di situ Maria berasa susah hati tak? Dengan dia mengandung, bapa tak ada. Sudah tentu. Nah, sudah tentu. Tapi semua itu adalah takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba eh terhadap suara hamba fa ajaa ahal makhad ila jid'in nakhlah kamari kamadia maryam ni sakit perut nak beranak al makhad sakit perut nak beranak al makhad nah di bawah sepokok tamar jid'in nakhlah di batang tamar qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mangsiya maryam kata lagu mana mudah-mudah mit tu qablaha za aku mati sebelum ni susah benar nampak ni nah ya, susah sungguh-sungguh susah hati Nah ya, siapa minta kata kalau aku mati pun senang nak sore diri bawa orang tama sakit perut nak beranak mau sakit tak ada orang yang mari tolong pun tak ada situ Nah ya. alangkah susah nah ya, orang wanita setara mana nah ya, jadi pengajaran kepada kita wa kung tunasya kalau sekiranya aku mati akan ditelupa oleh manusia tak ada habis dah tomoh tuduh hai manusia tak ada jadi tak ada berdosa manusia nyawa dia tuduh-tuduh kepada aku dia ada bimbing kepada orang lain lagi dia tak ada apa dah nah kepada orang lain yang di belakang dia takut mari dia tuduh dia kata gitu gini gitu gini sekali dengan tufana daha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki tahtaki seria dengar suara mari mung duduk ke cita lah hai maryam ni akibat orang yang beriman kepada Allah hasi beribadat kepada Allah sesungguh-sungguh berdoa kepada daripada Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala bi ai sungai lalu ko tu ada ai berlari di situ tempat dia duduk dan diperintah kepada Maryam wa ilaiki bijiz'in nakhlah kocoklah dengan pokok tama tu sakit alaiki akan gugur ke atas kamu rutab buah tama yang mekar di sini juga sebagai pengajaran kepada kita nah kita kena berusaha dalam mencari rezeki dalam kehidupan kita kita kena berusaha. Tengok kisah Maryam. Baru melahirkan anak. Tuhan suruh kocok pokok tamar. Subhanallah. Pokok tamar sama besar pokoknya ni. Eh, besar pokok tamar atau besar. Buah tamar besar-besar berkaki. kaki. Suruh kocok pokok tamar kalau dengan pemikiran manusia, pemikiran kita mustahil buah tamar nak luruh. Tapi tapi semuanya dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini juga nak no ayat kata, nah, eh, rutab ni, buah taman ni ada keistimewaan dia yang sangat yang sangat banyak. Ada keistimewaan. Nah, eh, ada kelebihan-kelebihan dia. Maryam baru melahirkan anak. Nah, eh, Tuhan bui makan buah taman dengan kocok dia sendiri, kocok buah taman. Dan juga minum air. Ini nuhaya atau kelebihan. Kelebihan yang Allah subhanahu wa ta'ala cerita. Jadi, dari situ tu suruh makan, suruh minum. Fakuli wa syurabi, makan dan minum. air Akhir sekali, dapatlah. Maria pun, bawa anak dia. ke di kapung dia. Nah, kata, tempat dia melahirkan anak nama Baitul Ahmin. Kalau bahasa siya panggil Bethlehem di Palestin lah ni. Nah, eh, Bethlehem atau Baitul Lahmin bahasa Arab. Nah. Eh. Kemudian Maryam sana bawa anak dia ke lagi. Setelah kaum dia nampak. Masya-Allah. Subhanallah. Kaum dia nampak Maryam bawa anak. Mari mana ni anak? seorang anak yang tak ada bunyi kata wak puluk. Dah tak ada anak. Tak bunyi kata menikah kata imam eh, mana? Dah tak ada bawa anak. Kalau kita pada hari ini sudah tentu jelas kalau pesan tu sudah jelas. Nah. Kata pesan mana wanita tu? Jelas keputusan dia dengan pemikiran kita. Tapi Maryam Allah Subhanahu Wa Taala bui anak kepada dia sebagai ibrah kepada semua. Allah menciptakan Nabi Adam dan Dewa Irabin wala ummin. Tak ada bapa, tak ada ibu cipta Nabi Adam. Tapi cipta Nabi Isa dengan ibu tak ada bapa. Inna mathala Isa indallahi kama thala Adam khalaq khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Perbandingi Isa alaihi salam serupa dengan Nabi Adam. Adam tidak ada bapa, tidak ada ibu. Nabi Isa ada ibu tak ada, ada bapa. Dengan kan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Maryam sani bawa anak dia ke lagi. Setelah kaum dia nampak Ya ukht Harun ma kana abukum ra'a wa ma kanat Wahai saudara Harun. Katanya Harun Harun ni bukan Harun dia berada Yusuf. Hogi dakwah Firaun dengan Nabi Yusuf tu bukan. Kata pada masa tu tu Harun ni orang yang baik. Dalam kaum situ tu banyak yang nama Harun. Dengan sebab Harun ni nama yang baik. Surah Harun ko. kau. Harun sepuluh kita Muhammad tu lah. Surah ni Muhammad, seorang ni Muhammad, Muhammad, Muhammad. Di masa tu Harun, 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 Harun mereka. Wahai saudara Harun, ayat kata berbanding dengan orang baik. Nah, maka Abu Kim Ra'asau, bukalah ibu kamu sebagai orang yang jahat. Tahu keturunan ni. Akik, akik, akik nama, akik titih baris. Pak mu, mak mu, bukan orang yang jahat. Datang mu menjadi begini. Subhanallah. eh manusia terhadap Maryam susah sakit dah dapat celaka pula daripada manusia alangkah sakit hati seorang wanita hati seorang wanita yang hati ni pih nah orang wanita ni nah mudah terasa dengan kata-kata orang okay, wanita wa ma kanat ummu kibariya fa asharat ilai maka jawab pai maryam macam mana nak jawab Pai Mariam? Tunjuk kepada anak dia yang dia kepong. Yang dia ada dukung anak dia. Dia tunjuk kepada anak dia. Tanya budak ni lah. Tanya budak ni mari lagu mana ni. Seolah-olah kata lagu tu. Tak ada bercakap ke apa. Dengan sembak. Eh, tu Hesu kata. Ini nazar tu. Sauma. So poso. Eh. Kau Kaifa nukallimu man qalu kaifa nukallimu man kana fil mahlis sabiyya. Macam mana kami nak kecek dengan budak yang dole kepon lagi yang delendong nak kecek lagu mana ni nak tanya aku mana? Nah, nak tanya lagu mana budak ni? Ha ah, setelah tu Nabi Isa yang salah seorang yang manusia, salah seorang manusia yang Allah Subhanahu wa taala bui dia ni kecek masa kecil. Nabi Isa Kecik masa kecil dah tu boleh kecek dah baru beranak tadi je baru nah kecek Nabi Isa dia kata gana qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa usani bis salati waz ma dumtu hayya wa, wa barra bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya wassalamu alayya Yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'atsu hayya Nabi Isa menjawab sebagai tolak kesusahan ibu dia masya-Allah tu habuik dia Isa menjawab Inni abdullah aku hamba Allah Kaum dia dengar Kaum dia habislah jawab habislah cerita yang dia tuduh Maryam tu Aku hamba Allah Isa yang dia dekat kepalanya dia dukung Maria tu menjawab atani alkitab Tuhan habui kepada aku kitab wa ja'alani nabiyya dan dia bagi aku jadi nabi konin oh, juga sebagai pengajar kepada kita kata nabi isa ni jelas kata dia sebagai seorang nabi dia sebagai seorang manusia dia sebagai seorang rasul yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala bukan sebagai manusia setengah-setengah agama yang yang suka kata isa anak Allah Subhanallah Nah, eh, jelas Kalau kita Daripada nah eh, Daripada buku-buku pelajar Budak-budak lain ni nah, eh, Wallahualam alam lain dah lagi Pengajar ya, buku kita buku, pengajar sekolah Pak Pelaimu Pak Nih eh, Nah, dari tu Wayak kata Isa ni anak kepada Tukir gaji kayu kena beringat kawan anak kita nah ajar supaya dia kena dengan ajaran nah dalam itu ada ajar nah ada dalam surat nah surat sangkum tera tengok nah berkenaan dengan pengajaran agama ya, ya agama Kristian ni percaya kepada Isa Isa ni anak kepada tukang kayu subhanallah eh nah, subhanallah wa ja'alani mubarakan aina dan tu dia beri keberkatan kepada aku di mana saja aku berada Tuhan beri keberkatan beranak di pokok pokok tamar Tuhan keberkatan ada air situ ada wah tamar luruh mari nah dan juga di lain-lain lagi tempat Tuhan beri keberkatan kepada dia dan Tuhan wasiat kepada aku supaya semaya dan juga beri zakat selama mana aku hidup jadi kewajipan semaya dan zakat bukan kata syariat kita bukan kata syariat saja-saja buat -saja kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. itu adalah sikit sebanyak daripada cerita cerita daripada pengajaran daripada cerita Maryam alaihi salam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayat wa dhikril al hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatah. Innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa al azim li wa lakum. ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم استغفر الله استغفر الله استغفر الله, الله <applause> الحمد لله الذي امرنا باتباع منهجه القويم وصراطه المستقيم اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الم... فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين قال تعالى وأن هذا صراط مستقيما فاتبعوه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين من الكافرين والمنافقين وعلي كلمتك إلى يوم الدين ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزركم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر